Sekarang ni pukul 2 pagi tau. Aku duduk dalam rumah. Aku dengar macam ada bunyi kucing-kucing beru. Masalahnya bunyi boleh tahan kuat juga. Aku kena ajak kawan teman lah. Kalau benda macam ni kan. Masalahnya tak ada. Dia bunyi kat area sini. Tak ada. Oh, masalahnya. Masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bashiril munafiqin bi anna lahum 'adaban alima. Aku dah tak cakap anjing lah, geng. Allah Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nampak kau cuma belakang. Apa ni? Sekarang ni pukul 2 pagi tau. Aku duduk dalam rumah. Aku dengar macam ada bunyi kucing-kucing beru. Masalahnya bunyi boleh tahan kuat juga. Aku kena ajak kawan teman lah. Kalau benda macam ni kan. Masalahnya tak ada. Dia bunyi kat area sini. Tak ada. Oh, masalahnya. Masalah. Apa jeep? Jeep, bro. My mistakes are so. My mistakes are so. I can't see like all the desert lights. Okay, that's a bit scary. Yeah, that's a bit scary. That is very scary. That's all right. My traction control.
Lepas tu, lepas Tia dengar kan, macam ada orang kat belakang telinga Tia. Macam contoh Tia kat sini kan, macam dia ada kat sini. Bila Tia kalih tengok sini, dia ada dekat sini. Macam dia ikut telinga Tia. Faham tak? Tia rasa macam ada someone duduk bercakap belakang telinga Tia. But I cannot pinpoint where. Seram sah. Wee. Wee. Oh my god. Wee. Korang nampak sendiri kan? Oh my god. Tak nampak lah. Pahal kabur gila. Korang tengok sendiri. Oh my god. Seram. Sekarang saya seorang saja tau. Cepatlah balik. Penampakan sosok di hospital yang mau. Kita berada di rumah Ajay. Ajay, kau macam mana? Okey. Ha. Kita telah menangi pertandingan jumpa lari apa-apa hebat di dunia. Alimah, om jadu. Yang kita masak nanti. Kita masak-masak ya guys ya. Kita masak-masak, cari jantung dulu sebenarnya ya. Jadi ibaratnya kita itu cari jantung di lembur kita ya. Lembur kita itu daerah. Woi, jing kita ngaco. Luar nalar, cok. Di luar nalar. Nah, di penampakan.
Hei, buat apa mu situ? Gih, mu jangan terganggu aku dah. Eh, bodoh. Gih. A'udzu bi kalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Hei, engkau tak payah bilang ganggu hidup aku. Tak habis-habis mengganggu hidup aku. Hah? Pergi mampus kau punya ni. Pergi mampus kau ingat aku takut. Hah? Pergi mampus. Mana?